Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai murid-murid, saya Cikgu Nurul Shahliza binti Khairuddin dari SMK Munshi Abdullah Sabak Bernam, Selangor. Apa khabar murid-murid? Cikgu harap semua berada dalam keadaan sihat walafiat. Pada hari ini, cikgu akan membuat sesi pembelajaran berkaitan dengan mata pelajaran Sains Komputer tingkatan 4. Topik yang akan murid-murid pelajari pada hari ini merangkumi standard kandungan 1.3, iaitu pemboleh ubah, pemalar dan jenis data. Sebelum kita mulakan sesi pembelajaran pada hari ini, mari kita lihat paparan pada skrin ini. Cuba murid-murid teliti paparan pada skrin ini dan terangkan apa yang anda lihat. Ya, skrin ini memaparkan imej sebuah keluarga bahagia yang terdiri daripada ayah, ibu, anak lelaki dan anak perempuan yang berlainan jantina dalam lingkungan umur yang berbeza. Pada pendapat anda, mengapakah jantina dan umur menjadi fokus utama dalam perbincangan ini? Pandai! Ya, jantina dan umur merupakan pemboleh ubah kerana kedua-duanya memegang nilai yang boleh berubah-ubah atau tidak tetap. Baiklah, murid-murid. Hari ini, kita akan belajar mengenai pengisytiharan, permulaan dan penetapan nilai pemboleh ubah dan pemalar. Jantina dan umur yang cikgu sebutkan sebentar tadi merupakan suatu pemboleh ubah yang mana ia memegang nilai yang berubah-ubah. Pada episod kali ini, kita akan membicarakan bahasa pengaturcaraan Java. Mari kita lihat objektif pembelajaran yang perlu dicapai pada hari ini. Pada akhir sesi pembelajaran ini, murid-murid akan dapat 1. Mengisytiharkan nilai pemboleh ubah dan pemalar. 2. Memulakan dan menetapkan nilai pada pemboleh ubah dan pemalar. Adakah murid-murid sudah bersedia dengan pen, kertas, komputer atau telefon pintar masing-masing? Bagus! Mari kita mulakan pembelajaran pada hari ini. Sebelum membangunkan sesuatu atau cara, pemboleh ubah dan pemalar perlu melalui proses pengisytiharan, permulaan dan penetapan nilai. Pemboleh ubah ialah ruang simpanan data sementara. Setiap pemboleh ubah mempunyai jenis data dan saiz berbeza-beza yang akan mempengaruhi penggunaan memori komputer. Oleh itu, pemboleh ubah perlu diberikan nama dan jenis data untuk proses pengisytiharan. Ini bermaksud murid-murid perlu mengisytiharkan semua pemboleh ubah sebelum menggunakannya dengan memberikan nama dan jenis data yang sesuai. Murid-murid, mari kita lihat contoh-contoh pengisytiharan pemboleh ubah mengikut jenis data yang sesuai. Baiklah, kita mulakan dengan pengisytiharan jenis data pertama, iaitu integer. Sinteks bagi integer ialah int. Umur pula merujuk kepada nama pemboleh ubah yang dipilih bersesuaian dengan jenis data, iaitu integer. Murid-murid, cikgu ingin mengingatkan semula, nama pemboleh ubah tidak boleh menggunakan perkataan simpanan atau reserve word sesuatu bahasa pengaturcaraan yang digunakan. Sebagai contoh, murid-murid tidak boleh menggunakan perkataan int, double, float dan lain-lain perkataan simpanan atau reserve word Java sebagai nama pemboleh ubah. Baiklah, kita lihat pula pengisytiharan jenis data kedua, iaitu string. Terdapat 3 contoh pengisytiharan, iaitu contoh pertama.
Perkataan string menunjukkan jenis data string yang digunakan, manakala jantina merupakan nama pembolek ubah bagi jenis data tersebut. Contoh kedua, perkataan string menunjukkan jenis data string yang digunakan, manakala nama sekolah merupakan nama pembolek ubah bagi jenis data tersebut. Contoh ketiga, perkataan string menunjukkan jenis data string yang digunakan, manakala alamat merupakan nama pembolek ubah bagi jenis data tersebut. Seterusnya, pengisytiharan jenis data ketiga iaitu double. Perkataan double merujuk kepada jenis data yang digunakan untuk pembolek ubah jenis double. Harga pula merupakan nama pembolek ubah bagi jenis data tersebut. Murid-murid, jom kita imbas kembali apakah persamaan dan perbezaan antara jenis data integer dan double. Ya, betul. Persamaannya ialah kedua-dua ini memegang nilai berbentuk angka atau nombor. Perbezaannya ialah integer hanya memegang nilai nombor bulat, positif dan negatif, manakala double pula memegang nilai nombor perpuluhan, positif dan negatif. Baiklah, sekarang kita lihat pula pengisytiharan jenis data yang keempat iaitu boolean. Perkataan boolean merujuk kepada jenis data yang digunakan untuk pembolek ubah jenis boolean, manakala mahal pula merupakan nama pembolek ubah bagi jenis data tersebut. Seterusnya, kita lihat pula cara untuk mengisytiharkan jenis data char. Seperti yang murid-murid ketahui, char merupakan jenis data bagi aksara tunggal yang terdiri daripada huruf A hingga Z, nombor sifar hingga 9, simbol-simbol dan ruang. Grade merupakan nama pembolek ubah yang akan memegang nilai char tersebut. Mari kita sama-sama melihat cara untuk mengisytiharkan jenis data float. Perkataan float merujuk kepada jenis data float yang digunakan, manakala suhu pula merupakan nama pembolek ubah. Sebentar tadi, murid-murid telah mengetahui persamaan dan perbezaan antara jenis data double dan integer. Sekarang, cikgu ingin bertanya, apakah persamaan dan perbezaan antara jenis data double dan float? Ya, betul. Persamaan jenis data double dan float ialah kedua-duanya memegang nilai perpuluhan. Perbezaannya pula, jenis data double mempunyai bilangan digit selepas titik perpuluhan yang lebih banyak, manakala jenis data float yang hanya mempunyai bilangan digit selepas titik perpuluhan yang lebih sedikit. Selepas mengisytiharkan jenis data dan nama pembolek ubah, nilai pada pembolek ubah boleh ditetapkan atau diumpukkan dalam kod atur cara. Murid-murid, mari kita lihat langkah-langkah memulakan dan menetapkan nilai pembolek ubah. Ini adalah sinteks umum untuk menetapkan nilai pembolek ubah. Langkah pertama, isytiharkan jenis data bagi pembolek ubah yang dikehendaki. Langkah kedua, beri nama kepada pembolek ubah. Langkah ketiga, umpukkan atau tetapkan nilai pada pembolek ubah itu. Terdapat dua kaedah yang boleh murid-murid gunakan untuk menetapkan nilai pembolek ubah. Kaedah pertama, nilai
terus diumpukkan kepada pemboleh ubah yang telah diisytiharkan. Kaedah kedua pula, membuat pengisytiharan pemboleh ubah terlebih dahulu. Kemudian, barulah umpukkan nilai pada pemboleh ubah tersebut. Mari kita lihat contoh-contoh pengisytiharan dan penetapan nilai menggunakan kedua-dua kaedah tadi. Contoh pengisytiharan pemboleh ubah dan penetapan nilai bagi jenis data integer. Mari kita perhatikan kaedah pertama. Integer umur sama dengan 20. Kemudian, simbol semikolon. Maksudnya, pemboleh ubah umur telah diisytiharkan dan terus diumpukkan dengan nilai 20 secara serentak. Perhatikan pula kaedah yang kedua. Int umur semikolon. Seterusnya, umur sama dengan 20. Kemudian, simbol semikolon. Maksudnya, murid-murid dikehendaki mengisytiharkan pemboleh ubah umur terlebih dahulu. Kemudian, umpukkan nilai 20 kepada pemboleh ubah umur itu. Contoh pengisytiharan pemboleh ubah dan penetapan nilai bagi jenis data string. Mari kita perhatikan kaedah yang pertama. String jantina sama dengan perempuan. Kemudian, simbol semikolon. Maksudnya, pemboleh ubah jantina telah diisytiharkan dan terus diumpukkan dengan nilai perempuan secara serentak. Perhatikan pula kaedah yang kedua. String jantina semikolon. Seterusnya, jantina sama dengan perempuan. Kemudian, simbol semikolon. Maksudnya, murid-murid dikehendaki mengisytiharkan pemboleh ubah jantina terlebih dahulu. Kemudian, umpukkan nilai perempuan kepada pemboleh ubah jantina. Sekarang, mari kita lihat contoh pengisytiharan pemboleh ubah dan penetapan nilai bagi jenis data double. Kaedah pertama adalah seperti berikut. Double harga sama dengan 20.00 diikuti simbol semikolon. Maksudnya, pemboleh ubah harga telah diisytiharkan dan terus diumpukkan dengan nilai 20.00 secara serentak. Kaedah kedua pula adalah seperti berikut. Double harga semikolon. Seterusnya, harga sama dengan 20.00. Kemudian, simbol semikolon. Maksudnya, murid-murid dikehendaki mengisytiharkan pemboleh ubah harga terlebih dahulu. Kemudian, umpukkan nilai 20.00 kepada pemboleh ubah harga. Seterusnya, kita lihat pula contoh pengisytiharan pemboleh ubah dan penetapan nilai bagi jenis data boolean. Ingat ya murid-murid, boolean hanya memegang nilai benar, true atau palsu, false sahaja. Kaedah pertama adalah seperti berikut. Boolean mahal sama dengan true. Diikuti simbol semikolon. Maksudnya, pemboleh ubah mahal telah diisytiharkan dan terus diumpukkan dengan nilai true secara serentak. Kaedah kedua pula adalah seperti berikut. Boolean mahal semikolon. Seterusnya, mahal sama dengan true. Kemudian, simbol semikolon. Maksudnya, murid-murid dikehendaki mengisytiharkan pemboleh ubah mahal terlebih dahulu. Kemudian, umpukkan nilai true kepada pemboleh ubah mahal.
bagaimana pula dengan jenis data char ya? Mari kita lihat contoh pengisytiharan pemboleh ubah dan penetapan nilai bagi jenis data char. Kaedah pertama adalah seperti berikut. Char grade sama dengan aksara A diikuti simbol semikolon. Maksudnya, pemboleh ubah grade telah diisytiharkan dan terus diumpukan dengan abjad A secara serentak. Kaedah kedua pula adalah seperti berikut. Char grade semikolon. Seterusnya, grade sama dengan aksara A. Kemudian simbol semikolon. Maksudnya, murid-murid dikehendaki mengisytiharkan pemboleh ubah grade terlebih dahulu. Kemudian, umpukan aksara A kepada pemboleh ubah grade. Baiklah, mari kita lihat contoh pengisytiharan dan penetapan nilai bagi pemboleh ubah yang terakhir dalam topik ini, iaitu float. Kaedah pertama adalah seperti berikut. Float suhu sama dengan 36.9112F diikuti simbol semikolon. Maksudnya, pemboleh ubah suhu telah diisytiharkan dan terus diumpukan dengan nilai 36.9112F secara serentak. Kaedah kedua pula adalah seperti berikut. Float suhu semikolon. Seterusnya, suhu sama dengan 36.9112F diikuti simbol semikolon. Maksudnya, murid-murid dikehendaki mengisytiharkan pemboleh ubah suhu terlebih dahulu. Kemudian, umpukan nilai 36.9112F kepada pemboleh ubah suhu. Baiklah, murid-murid. Kita telah pun melihat langkah-langkah pengisytiharan dan penetapan nilai pemboleh ubah mengikut jenis datanya. Sekarang, mari kita lihat cara untuk mengisytiharkan dan menetapkan nilai pemalar. Dalam dunia sebenar, terdapat beberapa nilai yang tetap dan tidak akan berubah. Contoh pertama, segi empat yang mempunyai empat sisi. Contoh kedua, terdapat 24 jam dalam sehari. Contoh ketiga, terdapat 7 hari dalam seminggu. Contoh keempat, nilai pi bersamaan dengan 3.142. Dalam pengaturcaraan Java, nilai-nilai ini adalah tetap ini dikenali sebagai pemalar. Oleh yang demikian, nilai pemalar tidak akan berubah semasa atau cara dilaksanakan. Sintaks untuk mengisytiharkan pemalar dalam pengaturcaraan Java menggunakan perkataan simpanan iaitu final dan static adalah seperti berikut. Final int bilangan underscore murid sama dengan 13 diikuti dengan tanda semikolon. Final double pi sama dengan 3.142 diikuti tanda semikolon. Dan static final double sama dengan 5.45 diikuti tanda semikolon. Murid-murid, kita telah pun mengetahui cara untuk mengisytiharkan dan menetapkan nilai pemboleh ubah serta pemalar. Adakah murid-murid jelas dengan penerangan yang diberikan sebentar tadi? Baiklah, murid-murid. Bagi mengukuhkan lagi pemahaman murid-murid terhadap topik ini, mari kita sama-sama ke segmen uji minda. Adakah murid-murid telah bersedia dengan pen dan kertas? Mari kita lihat soalan uji minda yang pertama. Makcik Kiah menjual 5 keping pisang goreng dengan harga RM2. Berdasarkan situasi tersebut, tuliskan sinteks
pengisytiharan pemboleh ubah mengikut jenis data yang sesuai bagi A. Makcik Kiah, B. 5, C. 2.00. Seterusnya, tetapkan nilai kepada pemboleh ubah yang telah diisytiharkan. Adakah murid-murid telah bersedia dengan jawapan masing-masing? Wah, bagus! Baiklah, mari kita simak jawapan bersama-sama. Sinteks pengisytiharan pemboleh ubah A ialah string nama. Pemboleh ubah B ialah integer bilangan. Dan C ialah double harga. Murid-murid boleh memilih nama pemboleh ubah selain daripada cadangan jawapan ini. Setelah melakukan pengisytiharan pemboleh ubah, nilai pemboleh ubah akan ditetapkan. Berikut merupakan cadangan jawapan. A. String nama sama dengan Makcik Kiah. B. Int bilangan sama dengan 5. C. Double harga sama dengan 2.00. Bagaimana dengan jawapan murid-murid? Tahniah! Bagus, murid-murid! Sekarang, kita ke soalan seterusnya. Uji minda 2. Rajah 1A dan 1B menunjukkan dua sinteks cara pengisytiharan pemboleh ubah jenis Boolean. Berdasarkan rajah 1A dan 1B, pilih cara pengisytiharan yang betul bagi pemboleh ubah jenis Boolean dan berikan justifikasi anda. Murid-murid, mari kita semak jawapan bersama-sama. Rajah 1B merupakan cara pengisytiharan yang betul bagi pemboleh ubah jenis Boolean. Ini kerana pengisytiharan pemboleh ubah pada rajah 1A tidak lengkap. Cuba murid-murid perhatikan rajah 1A. Apakah ralat yang terdapat pada rajah tersebut? Pandai! Rajah 1A tidak lengkap kerana pada baris Boolean, lapar sama dengan true tidak ada tanda semicolon. Alhamdulillah, nampaknya murid-murid telah berjaya mencapai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Murid-murid, kita telah pun sampai ke penghujung episod kali ini. Sebelum itu, mari kita imbas kembali standard pembelajaran yang telah kita pelajari pada hari ini. Pertama, tata cara untuk mengisytiharkan nilai pemboleh ubah. Kedua, permulaan dan penetapan nilai bagi pemboleh ubah. Ketiga, pengisytiharan dan penetapan nilai bagi pemalar. Sekian sahaja untuk kali ini. Jangan lupa untuk terus membuat ulang kaji di rumah ya. Jumpa lagi di episod akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera.